Wallace Lin. Wah, fast ngapa? Wallace Lin Lin neng wah. Pur. Pur kati yang. Kenapa? Mudah. Not dulu. Las. Ah, cikir. Listrik RR. Belok puji setelah rock flu. Semai. Islis. Semai. Klik. Islis. Islis. Mau cuman apa? Not up up. Semai. Klik. Not up up. Cuk ngwame. Yo, ayo fe. Dawe. Ini, ayo fe. Selia senue. Menri itu stai ngwa ngalek yang siat cita saya. Mui lah cok istu ibing wah. Eh, bunyi ada blas wah. Blas wah. Eh, kata we agi kata. Yalah. Dan ta. Wah, oh. Budi blas. Andre. Tas ong yalah mubur. Ai kliang nang we. Ai kliang. Ni panangang ngol. Andre me letep lobo kendam ta cire me. Cire ngol tet noe. Ai ngas tu mele ai tu bucol ngam tale ai ngas tu mele ai tu bucol ngam ai ai re mo bu thareng mi te kamu chong a eh sana jen ngwa jen ngwa mui not list no stretch not list no stretch not aya aya not list ila jong wa nan mi sabi sanga meme ejen mui kek cari dah kenang le mai tak kenang ayam ngemudi ni ini siat caya mu nak nak list nak strike le list ila jong masa mid of ta arar ne ini arar arar yung dor chi strike list ta chok pel a wai pi re me mi asim bur sting le mu eh ni mai lo jin lot mai arin lu lain-lain we. Tuen te. Bat. Tuen te lak lut te cop lak mah. Ha, tu boy me ta we. Ngong ngong nerin nen mi jong ngam ya dia. Ya ya, ai mi. Jir dia li lai. Ya ngam sa. Mesang pun ta. Di jong ngak ai nok me. Mu jir akre mu dia li lai sang ta dia mi sejahai. Mi marat me, ane. Pila dah weh memi dah sini. Tak, madan ni. Ayah tu weh. Ayah tu weh pun. Tahu marah cok masa ayah kan ya. Mis malah tu sah. Mis malah tu midap. Ayah ni. Langsung weh mesra. Mau bunuh lah. Kau weh. Mau minta culek tu lah ngaya rat le. Ayah nak mau bunuh lah. Ayah nani umi mengwar Kristom ni. Jangan ngwar le. Teh. Kau skor yang main dua bridge ngaya skor. Di belakang cap tengah lah empat player. Jawab kalah racun. Kajuk buat mil buat step ya Mei. Ini baru inarin income mencam resa wan recus ini lagi dun ni. Kau leh si syarj mau berti? He? Kau leh si syarj mau berti? Misal cimli ya ibu. Mei no re? He? Misal ini no dia? He? Kau kau pas cip. Mau pas cip ikir ibu. He? Hanya kila per, macam cium reda Mei, Mei nak mubur kili kiram. Hana, macam mana sengai culan, mana step melamir culan cau, siap tang re.
Muat lagi bilang. Bisa, ngebun dikai, ngebun yang mendadak racun, raja dija, serta mau ditung Senyau. Mau di melano. Mau berkuat, kita. Boleh kuat. Serta benda baru ikam. Senyau. Ngalade. Romai. Sudit ayah ayah. Sudit ayah hak dom, entet puj, entet klin. Sunyi gem lem. Mama. Number of PACK. Pulih jai. Gai no lang. Kabun di gai ngan pong judi stai. Adi. Ya me, pong judi stai thì là me. Nó đi nào? Một cái. Rút nó lại. Mẹ. Em mới ăn. Em rí mẹ không ngoan bằng xa ở tầm cả là me, thiết me. Sao? Tắt này. Đi bên mấy chỗ tạo đi. Hết rồi. À, mà thì đưa được tắt này mà bụi nghĩ như thế mà lời. Tôi chưa bảo nó. Chúc một sự tổ. Tu xe. Éo mình chỗ ngã mình này. Bảo sự đẹp. Kiểu ăn. Khi đẹp. Kegiatan wajib itu yang kurma. Si mandu. No, iya. Nih, ni memang salah. Cacau ada ni. Tak mek sal cuma sedang tu. Kami dah riam dia. Suara. Jack Sparrow. Yang mu Jack Sparrow nama. Ada Andre ketat tadi yang ngapas cuma. Nama sedang mu. Sedang suami memang buat. Ah. U I M K D D J. Cuma J. Miji om J. Oh no. Arci mili lekai me. Karena mau champion. Kamu? Jok mui. Ya, jok mui apa me? Bi. Tuh jok lama. Laptop. Sedang diang. Jok ya, nanti. Kau jok. Mui letu ya kau jok sa. Mak kau jual jong mi. Mui kau jual mi. Kebat sekali tu. Sedang sama kita. Sedang mui masih malas cok. R J J J J jual sih nak. Misi. Misi lapok ngaji. Lapok ya lapok. Mila tu. Mari wain me. Mui dah bercuai apa dah ram. Si lapok minyak. Tuk tak api. Lapun emi hap. Anggaran mutan. Ar ar me. Mui letu. Letu re, letu mui ni memang mutan. Jong me jong tu ar. Jong mat balik ai ni mes malaram yang tertemu. Jong kata. Sedang mui me. Sedang mui. Sedang mui. Ngot mbek kor lah. Mui jong. Sedang re ngai ai rat. Tang wa wa. S M R K I K B I L F G R T R D Ar. Dede. Sini belum jiri. Nama, boran. J, T, R. B. Buat istan tu. J, B, D, R, M, F. Ani mesalit. I, F, M, aja. Ar, aja sal. J, sama yang di salit me. Boleh tu rele, ciri jong ah. Okay, oh ya. Kek. Ani, mana boleh tu? Tadi JJ. Wah, tengah leh hok. Mertap, ngalat tu rumah nanti. Mertap ngalat tu. Ngalat tu milap jiri me. Ngalat milap jiri. Biji jiri kita. Milap tu masa mertap. Milap jiri me wacar me. Elma. Wah tak bawa.
Lesha! Hey Lesha! One children will cut on me. Can they carry? Yeah. Harus ni ayo tu kena. Di bulan kan saya harus ni lelak ni ni di ribun di cang di ribun di kaya siapa? Macam pulak kot lah pun pun weird. Ta, mabu dia yang tikot. Si man bit lah dah pulak. Eh, ta. Kini saja nak ikhijat. Si senang wek saat malam. Macam kaya ni mana pas saja dia man liar eh. Eh, hap saat. Kini si senang wek saat ter. Lah kebakar ni lah dibursakan berlajong. Ta. Oke, cuaca jangan cuaca cuaca. Kini saat cuaca, pot seludin rem, as jam seluma. Wah.